KPM. Pemain-pemain. Ya. Hai, seorang je yang menjawab. Pemain-pemain. Ya. Adakah anda sudah bersedia untuk bermain bak rugby rimau? Sedia. Hai, seorang je. Sudah bersedia ke belum? Dah. Okey, salam dulu, salam dulu. Salam dulu, salam. Fair play, fair play. Salam. Okey, kalau dah bersedia. Astaghfirullahalazim. Ini mana kasut? Ni kasut mana kasut? Entah macam mana nak main rugby rimau kau tak ada kasut. Sokin pakai, kasut tak bawa. La ilaha illallah. Sebut sama-sama. La ilaha illallah. Ini tali kasut kenapa tak ikat? Biarkan macam tu je, nanti kalau lari terpijak macam mana kan dah jatuh. Hei, pergi ambil kasut. Tu tu. Abang ada beli lebih tadi tu. Pergi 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 pakai. Hei, ikat tali kasut. Ikat ikat ikat. Aduh, tekanan tekanan. Masa ni lah kan, saya rasa saya tak boleh jadi jurulatih ataupun cikgu. Kita tengoklah siapakah cikgu yang akan mengajar mereka semua dalam sukan rugby rimau. Aduh. Cepatlah sikit. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke Sukan Dididik TV KPM bersama dengan saya Akmal Nazri, dan juga inilah dia, jurulatih ataupun cikgu yang cukup orang kata arif dan pakar di dalam sukan rugby rimau. Kita bersama dengan Cikgu Roslan. Apa khabar Cikgu Roslan? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi. Kita juga bersama dengan Cikgu Din. Apa khabar Cikgu Din? Sihat, alhamdulillah. Sihat, eh? Alhamdulillah. Baik, murid-murid. Inilah dia juga, kita ada pemain daripada sekolah mana cikgu? Sekolah Kebangsaan Raja Muda. Raja Muda. Namanya adalah Is dan juga Amsyah. Murid-murid, jangan pelik ataupun terkejut kenapa mereka berbalik-balik kepala ini. Sabar, sabar, sabar. Yang mana cikgu akan beritahu kenapa mereka memakai seperti ini. Baik, Cikgu Lan maupun Cikgu Din. Yes. Untuk episod kali ini, apa yang bakal dikongsikan oleh anda berdua? Silakan. Okey, hari ini kita akan tekankan kepada peraturan. Okey. Ataupun undang-undang untuk bermain rugby rimau. Okey. Kalau kita main tak tahu undang-undang, susah juga. Betul. Okay, kita kena tahu undang-undang, kita tahu peraturan, maka kita main dalam keadaan yang selamat dan happy. Betul. Hidup kena happy. Hidup kena happy. Dan hidup ni jangan berkira kawan-kawan. Ingat tu. Okey. Apa lagi Cikgu Din? So, daripada itu, kalau Cikgu nak tambah sedikit daripada Cikgu Lan. Setelah kita menguasai kemahiran, termasuk dalam apa ni, ruangan yang lepas. Jadi yang ni kita banyak kena tekankan tentang mematuhi, pentingnya mematuhi peraturan. Yeah. Sebab dengan itu pasukan ini bermain akan lebih baik. Sebab yang kita tahu ialah setiap pertandingan, setiap perlawanan, setiap permainan mesti ada peraturan yang melindungi atau yang menjadi panduan kepada permainan tersebut. Cantik. Itu dia. Baik, mungkin kita boleh pergi yang perkara yang pertama dulu. Okay. Cikgu Lan, apa dia? Pertama sekali kita nak main, kita kena ada padang. Kena ada padang. Yeah. Tak ada padang, susah kita nak main. Betul. Sebab rugby rimau ni dia tak boleh main kat tempat-tempat lain. Dia kena main kat padang. Yang luas. Ukuran padang, aku mana tahu dah? 24 x 90. Kena tambah lagi. Berapa tu? Ukuran padang permainan sahaja, 70 darab dengan 50 meter. Besar. Kawasan permainan tak termasuk kawasan try. Kawasan permainan sahaja.
Jadi saiznya seperti padang bola sepak? Ya, lebih kurang. Lebih kurang. Kalau kita tambah dengan kawasan try, baik. Minima kawasan try 5 meter. 5 meter? Maksima 10 meter. 10 meter? Ha, tapi biasanya kita akan ambil minima. Jadi 70, tambah sebelah sana 5, sebelah sini 5, kita akan jadi 80 darab 50 meter kawasan. 80 darab 50 meter keluasan keseluruhan. Selain daripada itu, padang juga kita memerlukan 14 batang tiang bendera. Oh, kenapa tu? Kena ada. Garisan tengah kita kena ada, sebelah sini satu, sebelah sana satu. Garisan 15 meter kita kena ada, sini satu, sana satu. Kawasan try, sana dua, sana dua. Kiri kanan, campur 14 batang. 14 batang. 14 batang. Tujuan dia untuk memudahkan pemain untuk mengenal pasti kesalahan apa yang berlaku, di mana yang perlu dilakukan pembetulannya tu. Jadi 14 batang tu wajib kena ada. Wajib kena ada. Okey, selain daripada itu, apa lagi? Lepas tu dalam tu dia ada banyak garisan. Garisan melintang dan garisan menegak. Nanti panjang sangat kita terangkan sekejap lagi yang ni. Ini banyak sangat ni garisannya. Betul. Dan fungsi-fungsinya kita akan terangkan sekejap lagi. Okey. Okey. Baik. Yang kedua. Padang dah ada. Padang dah ada. Garisan kena dah ada. Ada bola. Ini. Ini dia. Ini bola. Okey. Okey. Bola untuk rugby rimau saiz 3. Saiz 3. Saiz 3. Okey. Okey. Mesti ada 4 panel. Satu, satu, dua, dua, tiga, tiga dan empat. Empat. Okey. Kena ada ukuran dia. Oh. Panjang dari sini ke sini 25 cm. Baik. Ukur lilit yang bulat ini. 54 cm dan ukuran ukur lilit lonjong dia ni 67. Saiz bola rugby rimau dengan rugby yang biasa tu sama? Tiga juga? Lain. Oh, lain. Kalau sekolah menengah saja ataupun permainan rugby sebenar, saiz 5. Oh, 5. Lagi besar badan. Oh, dia macam futsal lah. Futsal 4. Yeah. Kalau bola sepak, 5. Yeah. Oh. Dan tekanan angin ni dia dah ada tulis dekat sini. 9.5 hingga 10 PSI. Dia dah ada tulis siap-siap dekat sini. Okey. Beratnya anggaran dalam 350 hingga 370 gram. Baik. Itu keperluan yang kedua. Peraturan yang ketiga. Ha. Bilangan pemain. Oh, okey. Kita nak tentukan bilangan pemain. Keseluruhan yang didaftarkan 12 pemain. 12. 7 dalam padang. 5 simpanan. 5 simpanan. Mana 7 lawan 7. Baik. Dan pertukaran dia semua boleh ditukar. Tidak ada had. Itu mengenai bilangan pemain. Bilangan pemain. Yang seterusnya pakaian. Macam mana pakaian tu? Kita dah bawa kiri dan kanan. Iya. Mac. Tegak sini. Okey, sini. Tegak sikit. Okey. Baju kita panggil jersey lah. Betul. Jersey. Seluar. Dengan stokin panjang. Stokin panjang. Stokin panjang dan kasut berstud. Angkat sikit, angkat sikit kasut. Macam tu. Okey. Tinggi lagi, tinggi lagi. Tinggi lagi. Macam tu. Okey. Dan peralatan-peralatan lain, tambahan lain. Ya. Untuk keselamatan kita kena ada pelindung gigi. Oh, ada. Ni. Pelindung gigi cuba keluarkan. Cuba pakai. Itu. Cuba pakai. Cuba pakai. Pakai terus. Dah bersih kan? Dah sanitize kan? Senyum, senyum. Senyum. Tengok, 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 tengok tu. Senyum. Yang sana senyum. Cikgu, gigi dia hilang. Gigi dia hilang. Dan seterusnya, headgear. Ini dah headgear. Headgear. Tak ada, tak apa. Tapi kalau ada, digalakkan pakai. Baik. Okey. Okay. Seterusnya lagi, cikgu. Apa lagi? Peraturan seterusnya ialah masa permainan. Berapa minit? Masa kalau di peringkat kebangsaan, kita akan main 20 minit untuk separuh masa yang pertama dan 20 minit separuh masa yang kedua. 40 minit. Okay. Tapi dibahagikan kepada 4 bahagian, 4 half. Oh. 10, 2, 10, rehat 5 minit, 10, time break 2, lagi 10, batu habis. 40 minit. Okey, itu dia. Yang seterusnya, yang terakhir. Dan yang belum akhir lagi, tapi yang ke-6, dalam permainan kita kena ada pengadil. Oh, ya. Pengadil ini adalah orang yang dilantik oleh penganjur. Kalau kita di bawah KPM akan dilantik oleh MSSM lah. Betul.
Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Malaysia. Yeah. Dan pengadil akan mengadili perlawanan tersebut supaya lebih adil, selamat dan saksama. Ya, yeah. Saya tambah sikit. Yeah. Janganlah berkira markah tu. Kan? Okey. Okay. Untuk ini kita 6 dulu. 6 dulu? 6 dulu. Oh. Kalau nak tahu nanti ada lagi. Banyak lagi. Dia ada 21. Baru 6. Baru 6. Ya. Cikgu, cuba cikgu bau cikgu. Cikgu ni, cuba cikgu dia bau juga. Bawa macam bau, bawa macam bau. Bau tak? Sedap. Bau apa tu? Bau nasi minyak. Nasi minyak? Hai. Baiklah, kami ingin mencari bau nasi minyak itu yang dikatakan oleh Cikgu Din. Ya, teringin ya. Baik, kita berhenti rehat. Kepada anda semua, jangan kembali selepas ini. Kita akan kembali lagi dalam sukan di Didik TV KPM. Cikgu, nasi minyak bau kat mana, Cikgu? Alhamdulillah, sedap nasi minyak Cik Jah tadi ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih Akmal Belanja. Ya. Sangat sedap. Tambah lagi tadi ya. Tambah. Ya. Alright, masih lagi menyaksikan sukan di Didik TV KPM. Baik, Cikgu Din maupun baik. Cikgu Lan. Kali ini Cikgu nak kongsikan apa pula mengenai rugby rimau. Okey, terima kasih Akmal. So, tadi ada disebut tentang garisan-garisan yang terbentuk di atas keluasan padang permainan. Betul. Jadi, hari ini saya nak terangkan tentang garisan-garisan tersebut serta fungsinya. Okey, garisan utama yang berada di atas kawasan permainan 70x50 tadi itu ialah halfway line, kita panggil ataupun garisan tengah. Sebab untuk bahagi dua kawasan permainan tu, pada yang menyerang dan bertahan. Okay. So halfway line ini selain daripada dia bahagi dua untuk dua pasukan, satu lagi ialah untuk memulakan permainan. Oh. Sama ada daripada kick off ataupun permainan separuh masa yang kedua, kick-off separuh masa kedua, ataupun kick-off selepas try berlaku. Kick-off selepas try, ya? Try. Selepas try, kita akan mulakan semula dengan kick-off. Okay. Itu adalah peranan garisan halfway line yang ada di tengah-tengah padang. Kemudian kita ada garisan 5 meter. So, 5 meter ni sebelah dengan garisan halfway line dan sebelah kiri halfway line ada garisan 5 meter. Oh, okey. Okay. Fungsinya ialah pasukan yang menyerang akan menendang mesti melepasi garisan 5 meter pihak bertahan dan pasukan ataupun pemain pihak bertahan kena berada di belakang garisan 5 meter. Dia tidak boleh berada di antara, di tengah garisan halfway dan garisan 5 meter. Dia tidak boleh berada di situ. Pemain pasukan bertahan. Okey. Itu adalah garisan 5 meter putus-putus. Dan garisan ini adalah garisan yang putus-putus. Kalau halfway tadi garisan dia solid line. Okey. Garisan penuhlah. Okey, kemudian kita ada garisan 5 meter iaitu berhampiran dengan garisan try. Sebelum garisan try di belakang kedua-dua pasukan, dia ada garisan 5 meter sebelum garisan try. Kedua-dua belahlah. Itu garisan 5 meter. Baik. Kemudian seterusnya kita ada garisan 15 meter. Garisan 15 meter ni berada 15 meter daripada garisan try. Okey. Tujuan garisan 15 meter itu adalah untuk memulakan permainan apabila bola ini mati di sebelah belakang di hujung kawasan permainan. Sama ada di hujung pihak lawan ataupun pihak bertahan. Selalunya di hujung pihak bertahanlah. Jadi apabila bola dipanggil sebagai bola mati, melepasi garisan bola mati, maka pasukan yang bertahan akan memulakan semula permainan dengan melakukan tendangan drop out di atas garisan 15 meter. Agak orang kata keliru sebenarnya kan? Tapi murid-murid memang kena tahulah mengenai kena garisan ni. Kena tahu. Okey, kita tahu ada garisan 5 meter, 15 meter, garisan tengah. Garisan apa lagi, Cikgu Din? Okey, seterusnya ialah garisan try. Garisan try ni antara yang penting juga lah. Ada tentunya sebab garisan try ni apabila pasukan yang menyerang, kerana garisan try adalah sebahagian daripada garisan, apabila bola diletakkan atas garisan try pun maka try dikira. Dia tidak sebenarnya melepasi garisan try dalam try area. Kawasan try lah. Okay. So, atas garisan itu, kalau ada pemain pasukan menyerang meletakkan ataupun membumikan bola di atas garisan, maka pegawai permainan berhak untuk menyatakan bahawa itu adalah try dan try diterima
Itu dia. Tapi kan Cikgu Din, saya semalam ada buat research. Katanya ada pasal dua kotak tu. Saya tak tahu macam mana tu. Okey, Akmal. Dalam garisan try tu, okey, kita akan letakkan kotak, garisan yang berbentuk kotak, iaitu ukuran 5x5. Okey. Pasukan yang menyerang, mana-mana pasukan yang menyerang yang membumikan bola ataupun buat try dalam kotak itu, maka pasukan itu akan mengumpul try sebanyak 7 mata, 7 poin lah. Tetapi kalau dia try di luar daripada kotak itu, maka poin yang dikira hanya 5 poin saja. Mana poin yang biasalah. Okay. So yang dipanggil kotak tu itu adalah kira special try lah. Special try. Special try. Okey. Apa lagi antara garisan dia, Cikgu? Okey, seterusnya garisan yang melintang. Ini semua adalah garisan melintang yang kita sebut tadi. So, garisan yang terakhir ialah garisan dead ball line. Selepas garisan try, garisan yang terakhir sekali untuk padang tu, selepas garisan try ialah dead ball line ataupun garisan bola mati. Mana-mana pemain yang tak sempat membumikan bola dan memijak garisan tersebut, dianggap permainan itu sudah keluar daripada permainan. Dan permainan akan dimulakan semula dengan tendangan drop kick ataupun drop out di garisan 15 meter. Okey. Baik. Saya nak tanya kepada Cik Gulan lah kan. Cik Gulan, kalau kita tengok sini ada tiga garisan betul? Di atas padang kita ni lah. Yang ini kita nak bagi garisan apa ni sebenarnya? Okey, kalau ini situasi kita, kalau kita berada di garisan tengah, ini kita panggil halfway line tadi. Ini halfway line. Yang ini garisan putus-putus 5 meter. Ini putus-putus 5 meter untuk pasukan sebelah sini. Jadi, penendang sini mesti tendang lepas pada garisan itu. Okey. Dan pasukan bertahan kena berdiri di belakang garisan itu. Garisan 5 meter. Macam tu. Okey, okey. Walaupun saya tengah garuk kepala ni, tapi kalau kita faham betul-betul kan, kita selalu turun padang dan buat latihan, insya-Allah kita dapat faham mengenai dia punya syarat-syarat ataupun apa orang panggil ni? Peraturan. Peraturan permainan. Okey. That ball line sudah. Apa lagi antara garisannya? Okey, halfway line, garisan 5 meter, garisan 15 meter, garisan try dan dead ball line atau garisan bola mati. Itulah garisan yang melintang. Melintang di atas padang atau kawasan permainan. Dan seterusnya ini adalah garisan yang menegak. Garisan menegak ni antaranya ialah garisan touch kita sebut. Okey. Garisan touch ni adalah garisan sebelah kiri dan kanan padang. Okey. Okey. Dan garisan itu adalah menunjukkan bahawa apabila pemain memijak garisan ataupun keluar dari garisan itu, maka permainan itu pun diberhentikan untuk dimulakan semula. Okey. Itu fungsi garisan touch. Line out. Oh, kalau macam bola sepak, throw in. Tapi kita akan memulakan line out di garisan touch itu. Dan di try area yang kita sebut tadi, so di belakang kita panggil dead ball line, tetapi di sebelah kanan dan kirinya kita panggil sebagai touch in goal. Touch in goal. Walaupun dia bersambung dengan garisan touch, tetapi kita panggil touch in goal. Touch in goal. Itu pun kalau dipijak keluar touch in goal, maka permainan itu diberhentikan dan dimulakan semula dengan tendangan drop kick di garisan 15 meter. Seterusnya ialah garisan 3 meter. Apabila kita ada garisan touch di sebelah luar sekali, so di dalamnya sejauh 3 meter ke dalam. So kita ada garisan putus-putus, iaitu kita panggil garisan 3 meter. Garisan 3 meter ini adalah sebagai penanda kepada pasukan yang menyertai line out. Suatu line out di banner. Jadi seorang akan menjadi thrower ataupun pembaling bola dan dua orang pemain sekurang-kurangnya minima akan berdiri di dalam garisan 3 meter. Jadi tak boleh di antara touch line dengan 3 meter tu dia berdiri di tengah-tengah, tak boleh. So dia kena ke dalam lagi, maksudnya daripada garisan 3 meter. Itu fungsi garisan 3 meter. Baik, kita ada 15 meter. Okay. Kita ada 5 meter. Okay. Kita ada 10 meter. Ada. Kita ada 3. 3 meter. 3 meter. Berapa meter lagi yang kita kena tahu tu, Encik Budi? Okey. Kemudian kita yang terakhirlah. Yang terakhir ni kita ada garisan 10 meter. Selepas garisan touch kita ada 3 meter. Betul. Dan selepas 3 meter kita ada garisan 10 meter di sebelah dalam dan garisan itu juga adalah putus-putus. Okey. Di mana menandakan garisan itu menandakan line out berakhir. Sekiranya digunakan untuk line out. Okay. Dan satu lagi ialah sebarang kesalahan dalam line out, permainan akan dimulakan di garisan 10 meter.
Sama ada dimulakan dengan scrum, okay, free kick, mm-hmm, penalty kick. Aha. Jadi kita boleh mulakan di garisan 10 meter. Fungsi garisan 10 meter. Yang ini semua adalah garisan yang bentuk menegak. Itu menegak. Yang mana kita tahu dah ada dua bentuk garisan. Yeah. Garisan melintang dan juga garisan menegak. Garisan lurus dan garisan putus-putus. Garisan lurus dan juga garisan putus-putus. Okey, kalau kita tengok dekat sana ada satu garisan melintang, betul? Betul. Kalau itu sehinggalah ke sini, throw in goal ni, berapa meter tu, Cikgu Din? Agak-agak. Anggaran saya lebih kurang dalam 15 meter. Tidak kurang daripada 15 meter. 15 meter? 15 meter. Wah. Jadi kalau yang macam palang di sebelah saya ni? Okey, yang ni sepatutnya kalau kita punya menegaknya ke sebelah sana, aha, maksudnya bendera ni kena ada di luar. Sebab garisan touch ni ada di sebelah paling kiri sekali dengan kita. Itu garisan touch. Baik. Okey, Cikgu Din. Ya. Panjang satu garisan ni berapa meter ni? Ini 15 betul? Ya. Yang ini, anggaranlah. Anggaran, ya. Jangan risau. Saya ada satu teknik untuk mengukur betul ke 15 meter. Nak tengok tak? Boleh. Ha, kalau nak tengok, kita berhenti rehat dulu kepada anda semua. Jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita akan kembali dalam sukan Didik TV KPM. 1, 2, 3, 4. Alright, masih lagi menyaksikan sukan di Didik TV KPM. Sekarang ni saya bersama dengan Tuan Magistrate kita, Cikgu Roslan dan juga Cikgu Din. Kenapa saya panggil Magistrate? Kerana beliau ataupun mereka akan menerangkan mengenai undang-undang dalam permainan ini. Betul? Ya, betul. Tuan Hakim? Ya. Tuan Penasihat? Betul. 20%. 25. Tapi dia 25. Oh, 25? 25%. Saya lebih sikit minimum. Okey, jadi Cikgu Lan. Yeah. Undang-undang permainan rugby rimau, silakan. Sebelum ni kita dah terangkan 6 peraturan. Sekarang kita pergi kepada peraturan yang ke-7, iaitu cara bermain. Dah ke-7? Dah 7, tadi 6. Dan 7. Oh, ya, ya, ya. Yang ke-7 ni cara bermain. Cara bermain ni kita dah terangkan sebelum ni, itu tendang di garisan halfway line. Betul. Dengan menggunakan kaedah drop kick. Drop kick. Okey. Dan seterusnya, dalam rugby ini kita ada satu undang-undang yang dikenali sebagai advantage. Hmm. Advantage ini tujuan dia adalah untuk melancarkan permainan itu. Hmm. Dan untuk mengelakkan daripada permainan itu asyik terhenti akibat daripada kesalahan yang dilakukan oleh pemain. Maksudnya, contoh. Baik. Katalah saya mendapat bola daripada Akmal. Okey. Okey. Saya bagi Bagi. Saya bagi. Saya knock on. Knock on maknanya bola jatuh ke depan. Aha. Tiba-tiba tim lain ambil. Tim lawan ambil dan dia boleh terus main bola tu. Okay. Cuba ambil, cuba ambil. Ambil. Okey. Okey. Dan dia boleh meneruskan permainan walaupun saya melakukan kesilapan. Tetapi sekiranya dia juga melakukan kesilapan, dia tangkap terlepas juga, maka kesilapan itu akan balik kepada kesalahan yang saya buat tadi. Tangan dia licinlah barangkali. Maknanya advantage ni ialah kelebihan kepada pasukan bertahan akibat daripada kesalahan daripada pasukan menyerang tadi. Itu kita panggil advantage. Advantage. Okey. Okay. Itu nombor 7. Nombor 7. Nombor 8. Nombor 8 advantage dah. Nombor 7 cara permainan. Nombor 9. Nombor 9 kita pergi kepada cara macam mana nak dapatkan skor. Okey. Ini saya nak tahu ni. Macam mana ni? Kita dah belajar menyerang, betul, bertahan. Betul. Kita serang-serang. Serang ni maknanya kita hantar bola kepada kawan kita. Hantar. Yep. Sehinggalah kita membumikan bola tadi dalam kawasan gol. Kawasan gol. In goal dia in panggil. Goal. Okey, membumikan tadi seperti yang dikatakan. Tangan, bola, tanah. Baik. Okey, dia tak boleh lepas. Betul. Sama ada dia nak pergi terjun, badan, bola, tanah. Kena serentak. Cara macam mana? Mesti 3. Badan, bola, tanah. Kena jatuh serentak. Kalau saya nak minta Cikgu Din untuk terjun tu boleh buat? Ya. Boleh. Mungkin kita minta pemainlah kan. Saya tengok yang terjun-terjun tu. Siapa cuba, boleh buat yang terjun cuba, tu? Cuba dive. Dive. Cuba dive. Depan ni je. Dive. Depan ni je. Allahumma salli ala. Saya macam tak fokus. Buat lagi sekali. 1, 2, 3. Okay. Dia jatuh serentak.
Jadi itu dapat mata? Dapat mata. Itu kita panggil dive? Dive. Kalau macam yang tak nak dive, yang macam, macam sayangkan dia macam punya seluar. Macam Akamal buat tadi. Akamal buat tadi letak gitu tadi. Yang macam siapa? Macam Cik Gudin buat tadi. Oh, ya, ya, ya. Cik Gudin buat tadi. Yang letak. Jangan syaratnya, letak. Jangan lepas. Itu cara nak yang lepas. Dua tangan tu macam mana, Cik Gulan? Dua tangan pun boleh. Ini telah sopan lah. Itu yang sopan. Ya, sopan. Kurang sopan yang kurang satu sopan. Tangan. Tak ada kan lagi kurang sopan terjun dah tadi. Okey. Baik. Dia terjun yang dia terjun macam tu je. Ya. Kalau contohlah saya dapat bola. Dapat kat mata ni. Sayang kasut dan sayang seluar ni. Dia ini kan garisan depan tu kan? Ya. Dia tak dive, dia macam macam boleh. Tu. Boleh juga. Boleh juga. Boleh. Lepas tu cikgu dia kena bangun lah. Dia kena bangun. Kalau dia tak bangun, dapat kad buat melengah-lengahkan permainan. Oh, boleh juga? Boleh. Nampak? Boleh-boleh. Jangan melengah-lengahkan baring dekat apa kita panggil tu? Kawasan try. Kawasan try. Cikgu, boleh tak kalau kita terangkan kita semua baring? Kita buat kelainan sikit, boleh? Nanti kita akhir-akhir kejap lagi. Kita teruskan dulu ya. Okey. Baik. Seterusnya, kekasaran. Kekasaran. Macam mana tu? Sebab setiap permainan diciptakan undang-undang untuk mengelakkan berlakunya kekasaran. Kecederaan. Ya. Dan untuk membina semangat kesukanan. Ya, okay. Betul. Kekasaran ni dia boleh dikatakan sebagai menghalang untuk kawan melakukan hantaran ataupun melakukan try. Okey. Contoh. Saya nak hantar kepada Okey. Pemain ini. Okey. Pemain baju merah. Pihak lawan. Pihak lawan tutup saya punya. Okey, tutup. Dia tutup. Dia tak bagi saya. Ini adalah perbuatan menghalang dan kekasaran dalam. Dan juga dia tarik ataupun dia buka tangan untuk menjatuhkan bola. Ini pun dikira kekasaran. Ataupun dia bawa bola. Sentuh, bagi bola jatuh pun kekasaran. Tak boleh. Dan dapat kad? Dapat kad. Tak apa. Okey. Dapat kad. Lepas tu, saya tenangkan dia. Okey, itu adalah kekasaran. Okey. Apa lagi antara bentuk kekasaran yang lain selain daripada rampas bola? Kita tahan dengan kaki. Dia penyerang sedang berlari. Untuk melakukan, kita tahan dengan kaki. Menyebabkan dia jatuh. Itu juga. Tersadung. Itu juga kekasaran. Itu bukan tersadung, sengaja. Sengaja. Sengaja menjatuhkan. Ataupun sambil berlari, dia tarik kolar baju. Itu kekasaran. Itu semua boleh mendapatkan warning. Warning ataupun kad. Kalau tarik baju macam mana, cikgu? Ini ramai saya selalu tengok kadang-kadang ni. Tarik baju pun tak dimenangkan. Dalam rugby rimau hanya sentuhan sahaja. Sentuh sahaja. Tarik ke, peluk ke, tak boleh. Peluk pun tak boleh. Yeah. Walaupun peluk tak ni. Yeah. Okey? Seterusnya, kita pergi kepada inggol. Kawasan ni. Okey. Kawasan tadi kita dah terangkan, letak bola dalam tu, letak kat tengah kita dapat 7 poin. Okey. Letak kat kiri kanan kita akan dapat 5 poin. Okey. Dan satu lagi yang terakhir, yeah. Budi bicara. Daripada pengadil. Macam susah aje. Silakan, budi bicara. Okey, Akmal dan penonton semua. Jadi untuk budi bicara ni ialah budi bicara yang ada di pada pegawai permainan. Betul. Pada dasar pegawai itu, bahawa sesuatu pelakuan itu perlu ada budi bicara, contohnya macam Iwan Tis, sepatutnya pelakuan kesalahan seperti knock-on ataupun forward pass perlu diberhentikan dan dimulakan dengan scrum. Tapi untuk melancarkan permainan, jadi advantage diberikan pada pasukan yang tidak membuat kesalahan dan boleh diteruskan permainan itu. Itu dipanggil sebagai budi bicara. Begitu juga dengan kekasaran. Sekiranya kekasaran dalam pertimbangan pegawai permainan, bahawa kekasaran itu kesalahan yang ringan, hanya memerlukan amaran, tidak perlu terus mengeluarkan kad. Itu sebagai budi bicara antaranya. Baik. Kalau saya nak budi bicara dengan Tuan Pengadil kan, saya nak minta rehat sekejap, boleh ke Tuan Pengadil? Boleh. Sebab boleh kita dah terlalu penat bermain tadi. Terima kasih Tuan Pengadil. Ya. Baiklah, kita nak berhenti rehat dulu. Banyak lagi yang cikgu kita akan kongsikan kepada kita semua mengenai sukan rugby rimau ini. Jangan ke mana-mana selepas ini dalam Sukan Didik TV KPM. Tuan Pengadil, kedai pisang goreng kat mana?
masih lagi menyaksikan Sukan Didik TV KPM. Yeah, bagi tepuk tangan. Selepas 150 percubaan ya cikgu eh. Akhirnya mana dia? Tanya-tanya. Okey, boleh ambil tempat duduk balik. Tempat sana balik. Nanti dia duduk. Baik, itulah dia kan semangat yang kita nak daripada pemain-pemain kita. Cikgu, yang inilah masanya dinanti-nantikan oleh murid-murid di rumah kerana mereka ingin melihat selepas apa yang telah ditunjukkan kepada cikgu berdua dari segi kesalahan, ada advantage ataupun macam mana dapatkan mata, inilah dia. Betul tuan penasihat? Betul. Ya, yeah. 25. Okey. Jadi, cikgu, katanya kita akan lakukan mini game. Okey, terima kasih Akmal. So kita akan teruskan untuk aksi yang seterusnya ialah kita nak laksanakan mini game menggantikan permainan yang sebenar supaya kita agak mudah untuk mengawal pemain kita. Jadi kita hanya memerlukan 4 orang pemain untuk setiap pasukan dan dalam situasi ini kita akan memperlihatkan beberapa aksi permainan dan seterusnya mungkin ada aksi-aksi kesalahan yang memerlukan hukuman dan juga bagaimana untuk kita meneruskan permainan tersebut. Baik, katanya kali ini kita ada kad yang sebenar. Betul? Ya, betul. Boleh tunjukkan kad itu? Boleh saya pegang? Boleh. Saya teringin, cikgu, nak memberikan... Oh! 2 minit. Okey, ini dah 2 minit. Kalau sekiranya pemain itu dikenakan tindakan, kad merah? Ya. Okey. Seterusnya keluar daripada perlawanan sepenuhnya. Ini dia, keluar daripada perlawanan sepenuhnya. Tidak ada 2 minit, tidak ada 5 minit, tidak ada 10 minit. Ini dia, 2 kad yang cukup ditakuti oleh pemain-pemain rugby, betul? Betul. Jangan risau, yang ini reseller tidak akan dapat menjualnya. Okey, baik. Cikgu, silakan. Saya terpaksa keluar. Ya, ya, ya. Okey. Okey, mana kita teruskan? Alright. Oh, kita boleh ambil posisi? Boleh. Jom, kita ambil posisi. Okey. So, untuk kita memerlukan permainan, yep. Kita akan berikan posisi bola kepada pasukan biru dan pasukan merah akan menjadi pasukan yang bertahan. Baik. Okey, pemain-pemain, adakah anda semua sudah bersedia? Ya. Alright. Okey, kita mulakan. 3, 2. Touch. Cikgu, diorang main memang tak ada suara ke, cikgu? Tosh! Suara, suara! Tosh! Tosh! Okey. Okey. Mokon berlaku dan kita berikan advantage pada pasukan biru. Okey. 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 Kita lihat satu kesalahan yang dilakukan oleh pasukan merah kerana menyentuh di luar daripada kawasan yang sepatutnya dan membahayakan. Dan merah datang hampir ke sini. Okey. Dan kesalahan itu terlalu serius. Dan pada pertimbangan pegawai permainan, pemain ini harus dilayangkan kad kuning. Yeay! Okay. So, permainan akan diteruskan dengan tendangan penalti ataupun penalti kick pada pasukan biru. Mana pemain itu, cikgu? Saya tak nampak. Mana dia? Mana kawan awak? Mana? Mana dia? Siapa dia? Sabar ya, 2 minit. Okey, teruskan cikgu. Okey, let's go. Okey. Tosh. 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 Advantage pada pasukan biru. Oh. Kenapa cikgu? Apa yang berlaku? Okey, apabila kita lihat pemain kuning ini. Okey. Kuning. Ya. Yeah. Okey. Pemain jersey bernombor 7. Berada dalam keadaan offside kerana berada di hadapan. Okey, belakang sedikit, belakang sedikit pemain nombor 7 ini. Okey. Okay. Kerana berada di hadapan. Ya. Yeah. Okey. Setelah touch yang berlaku di hadapan. Hadapan. Okey. Inilah kedudukan situasi yang tadi. Oh. So, pegawai permainan nampak bahawa beliau berada dalam keadaan offside. Okey. Jadi permainan harus diberhentikan untuk memberi peluang kepada pasukan biru. Jadi kad kuning, kad kuning. So, tidak ada kad sebab ini hanya kesalahan teknikal. Alah.
So, isyaratnya ialah dan posisi bola diberikan kepada biru dan pasukan kuning kena bergerak 10 meter ke belakang apabila penalti kick dimulakan. Okey. Jadi itu tak perlu kad lah. Tak perlu kad sebab itu adalah kesalahan yang biasa dalam general play. Alah. Okey. Baik. Alright. Okey. Touch. Oh, ambil. Advantage diberikan kepada pasukan merah. Kering. Touch. Try diberikan advantage kepada merah kerana biru berada dalam keadaan offside. Jadi try adalah diterima. Aha. Dan try itu di dalam kotak 5x5 ini. Ya. So jadi 7 mata diberikan kepada pasukan merah. Yeay! Dapat 7 mata sini. Yeay! Awak tak nak awak kat kuning. Yeay! Oh, tiba-tiba tadi pasukan biru. Biasalah. Saya kan memang macam tu nak yang menang je kan. Tapi kan kalau kita dapat lihat tadi, kenapa 7 mata bukan 5 mata? Cikgu Lai, mungkin boleh terangkan. Okey, kenapa 7 mata? Sebabnya dia membumikan bola tadi dalam kawasan kotak yang disediakan. Kalau dia letak bola, membumikan bola di luar kawasan tu, pengadil akan syarat 5 mata. Okey. Okay. Tapi saya rasa 2 minit pun telah berlalu. Dah. Cikgu, dia pergi tidur kat belakang, cikgu. Okey, masuk balik. Masuk balik. Pemain yang dikenakan kad kuning apabila masuk ke dalam padang mesti berjumpa dengan pegawai permainan. Okey. Jumpa dulu. Dan pegawai permainan akan memberi amaran yang terakhir supaya tidak mengulangi kesalahan yang dilakukan tadi. Aha. Dan kemudian barulah pegawai perlawanan akan memberikan kebenaran untuk pemain ini masuk kembali pada pasukan. Coach. Saya sini kena kuning lagi. Sini. Sini. Kena kuning lagi tu. Sini. Dia kena kuning lagi sebab coach cakap tadi mata dia ke bawah. Dia patut mata ke depan. Kita lihat bawah. Bawah dia tak dengar. Dia kena ke depan. Kak kuning, awak duduk balik kat belakang. Duduk kat belakang. Itu dia. Okey, pusingan terakhir boleh? Boleh. Okey, baik. Penendang adalah daripada pasukan yang membuat try. Yeah. Dan pasukan yang bertahan perlu menerima bola. Okey, merah ready? Okey, kita benarkan baliklah, benarkan. Okay, itu kesalahan kecil saja. Hampir menangis tu. Ya. Yeah. Okey, silakan. Okey. Okey, ready merah. Alright. Go. Kesalahan yang dibuat perlu membuat tendangan apa? Kick off. Tendangan drop. Okey. Untuk kita mulakan permainan semula. Baik. Cikgu, saya rasa yang ini merupakan pusingan terakhir. Ya, betul. Kita berikan mereka betul-betul aksi yang sebenar. Kita tengok siapa yang hebat di antara berdua ini. Betul, Akmal. Okey? Buat yang terbaik, okey? Betul-betul, okey? Alright, silakan. Mari. Okey. Betul-betul mereka bermain, ya? Bola terus ditendang keluar daripada... Betul. Kawasan. Betullah dia ni. Memang betullah dia ni. Okey, cepat. Pusingan terakhir, cepat. Okey. Okey. Tosh. Okey. Kesalahan yang dilakukan ialah pergerakan obstruction apabila pasukan rakan sepasukan berada di hadapan dan ball carrier ataupun pembawa bola berlari di belakang rakan sepasukan. Yang ini dipanggil obstruction dan penalti diberikan kepada pasukan merah. Dan 10 meter ke belakang untuk pasukan. Okey, tinggal lagi 10 saat ni. Okey, boleh kita mulakan? 10, 9, 8, 7. Ha, dapat. Try tidak dikira. Kerana? Kerana sebelum try berlaku forward pass, hantaran ke hadapan pasukan merah. Jadi masa pun telah tamat, kita bagi tepukan. Ya. Mari sini. Jadi keputusan pun telah diterima dan kalau murid-murid pun dapat lihat kan keputusan di papan LED di belakang. Mana papan LED tadi? Rasa dekat belakang. Jadi tuan penasihat dan juga tuan ini kita panggil tuan apa ya? Tuan penasihat? Tuan Magistrate. Tuan Magistrate. Siapakah pemenangnya untuk
episod kali ini di dalam Rugby Rimau. Okey, untuk mini game, kita isytiharkan pasukan berjersey merah kuning sebagai pemenang. Yeah. Okey, baik. Kepada anda semua dah tahu dah kan setiap peraturan, setiap syarat-syarat. Macam sama je peraturan dan syarat-syarat kan? Dan juga cara permainan rugby rimau ini dijalankan. Memang nampak mudah tetapi sebenarnya murid-murid ini kena orang kata selalulah turun padang kan? Yeah. Buat latihan supaya dapat memantapkan lagi dia punya skill. Ha, yeah, barulah menjadi seorang pemain yang bertaraf dunia. Baik, cikgu. Untuk kali terakhir, secara rumusannya ringkas dan padat, apa yang Cikgu Din ingin sampaikan? Silakan. Okay, kepada penonton semua, diharapkan agar apa yang disampaikan dan apa yang dipertontonkan akan memberi galakan juga minat kepada murid-murid yang ingin berkecimpung dalam sukan rugby. Semoga apa yang ditunjukkan ini akan memberi motivasi kepada murid-murid yang sama murid-murid yang di luar sana untuk menyertai sukan rugby. Betul. Daripada Cikgu Lan sendiri? Daripada saya, bermainlah rugby dan ketepikan segala andaian-andaian yang mengatakan permainan rugby itu kasar dan segalanya bermula di peringkat akar umbi. Seterusnya, anak-anak inilah yang akan membawa nama Malaysia suatu hari nanti. Wah, bagi tepukan. Baiklah, sampai di sini saja. Terima kasih kepada anda kerana telah setia bersama dengan kami selama satu jam ini. Nak tahu apa lagi sukan yang bakal kami kongsikan? Nantikan episod seterusnya. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye-bye. Okey, salam. Salam daripada awak. Salam. KPM.